card. Siya yung fees. Pokemon trading card game. Yan, Mega. Toxel, ni shiny ka. Pwede star ni. Oh, ni. Chinchino. Chinchino shiny. Best wishes. Wow. Indeedy. Cranoran. Slipit. Oh, ni shiny ni. Retno. And Pile Creamy. Yeah. Nice man. Okay, lepas lagi, lepas lagi. Lagi. Surfetch. Ini banyak shiny. Shiny ni. Kaknia. Lunarigus. Wah, ini. Pinsuchin. Crobat. Wah. Crimson. Oh, shiny. Indeedy. Oh, Porshifu. Steel City. Oh, shiny. Alchemy. Oh, shiny juga. Rekno tadi dapat dah. Ni dapat dah. Cincino, shiny. Extricious. EDD. Oh, sama tadi. Ni. Dragapult. Stemine, shiny juga. Chufan, shiny. Oh, dengan Mimikyu. Nice, nice. Nice. Boleh beli ya? Boleh beli ni. Kat shop. Banyak lagi. Banyak lagi. Tukar.